Kita dah sampai nak pergi makan dekat Fatimah and Son. okay. Ni. Tiba-tiba bapak kau tekak dia. Balik. Makan western. Dekat dia makan taruh. western. Taruh. View dia. Apa ni? Sekejap Apa ya? Ni. Ini menu dia. Watermelon. Ayah. Limau. Ni kongsi. Dia punya apa? Seat dekat dalam ni limited kan? Banyak lah juga tapi Tapi kalau dia buat macam gini kat luar, ramai kot. Ya. Tapi kalau buat macam gini, ini macam kelakar. Jadi kalau ikut konsep ni, macam gini, ya. mungkin akan dapat ramai. Ya, sebab dia ada kursi yang macam tu. Portion air dia kecil Kecil benar. Masa kita order air tadi, kita tak tengok meja lain ni air kan. Kita nampak gontot. Tapi memang bekas dia kontek saja. Ambil bau dulu. Honey, chicken, butter Chicken, butter, honey. Kita tak order banyak lagi tau. Sebab kita order dua meal je. Pasal ni panas. Kita tak tahu portion dia macam mana. Ayah tak makan ni, korang makan dua. Air. Dah tak makan. Dah tak makan, tahu. Makan nasi makan nasi. Kita dah habis makan. Tapi ada satu benda tak habis. Mula-mula kita ingatkan portion dia kecil je. Tapi sebenarnya cukup lah kan. Sebab kita ada add on nasi. Budak ni pun tak habis. Yang tu tak habis. Ini macam pun tak habis. Ayah dia nak chicken. Mami. Ayah dia nak chicken grill. Tapi dia order chicken chop. Tapi Mami juga tak habis. Mami habis ah.